Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk kali ini, Ayung nak sharekan resipi cara-cara membuat kuih tiaw goreng kicap yang amat mudah dan begitu simple sekali cara penyediaannya. Kali ini Ayung gunakan jenis kuih tiaw yang halus. Amat sedap sekali dimakan panas-panas bersama dengan limau dan juga cili potong. Jom kita mula masak. Bahan-bahannya: setengah paket kuih tiaw halus, sedikit udang yang telah Ayung belah belakang dan lomo dengan sedikit garam dan gula, 2 sudu besar kicap pekat, 3 sudu besar sos tiram, sedikit perasa, 3 sudu besar sos tomato, 2 biji limau kasturi, 1 biji lada merah, sedikit daun bawang, 1 biji tomato, sedikit sawi pak choy, 1 mangkuk kecil tauge, 3 sudu besar bawang merah dan bawang putih yang telah saya Ayung pisah, 1 biji telur, kicap manis secukupnya, sayur sawi Ayung potong kecil. Ayung suka gunakan sayur sawi pak choy ni sebab dia lembut, tak perlu kita nak asingkan batangnya. Tomato juga Ayung potong kecil. Daun bawang Ayung gunakan untuk hiasan, juga Ayung potong kecil. Begitu juga lada merah Ayung gunting kecil juga. Limau kasturi Ayung potong 2. Mula-mula kita goreng udang terlebih dahulu sehingga masak. Apabila sudah masak, boleh kita angkat dan kita tepikan. Dengan menggunakan minyak yang sama, masukkan bawang merah dan bawang putih yang telah siap dipecah tadi dan tumis hingga naik bau. Kemudian boleh kita masukkan sos tomato, sos tiram, masukkan serbuk perasa, dan kemudian kita pecahkan telur. Gaul rata. Masukkan tomato yang kita potong kecil tadi. Dan kemudian boleh masukkan kuih tiaw. Gaul rata. Masukkan kicap pekat. Kicap pekat ni memberi warna hitam kepada kuih tiaw kita. Gaul rata.
Dan masukkan kicap manis secukupnya. Perisakan ikut selera masing-masing. Gaul rata. Tak perlu letak garam lagi sebab dah masin ya. Dan kita boleh masukkan sawi. Gaul rata. Dan masukkan tauge. Ayung suka kalau goreng kuih tiaw letak tauge lebih. Sedap sangat. Gaul rata dan tak perlu masak terlalu lama. Dan akhir sekali masukkan udang yang telah kita goreng tadi. Alhamdulillah, siap dah kuih tiaw goreng kita. Siap untuk dihidangkan. Amat sedap sekali dimakan panas-panas dengan cili potong. Terima kasih kerana sudi menonton dan sehingga bertemu lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.